Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat puding sagu gula Melaka. Dan ini adalah bahan-bahannya. Sediakan sagu dan rendam dengan air biasa selama lebih kurang 10 hingga 15 minit dan toskan. Masukkan air ke dalam periuk ataupun dalam kuali. Didihkan. Masukkan sagu yang telah kita toskan tadi. Masaklah sehingga sagu menjadi jernih dan juga kembang. Sentiasa kacau untuk mengelakkan sagu melekat pada permukaan kuali. Bolehlah ditoskan. Lalukan air biasa pada sagu untuk mengelakkan sagu melekat dan juga untuk membuang kanjinya. Toskan dan masukkan ke dalam bekas. Dan saya letakkan sirap rose ya sebagai pewarna. Boleh juga kalau nak letakkan warna hijau ya. Daun sebati. Dan letaklah di dalam bekas. Ratakan. Saya sediakan dalam dua warna ya, satu warna merah dan juga satu lagi warna hijau. Simpan dalam peti sejuk. Untuk air gulanya, sediakan air, daun pandan dan gula Melaka ni saya potong kecil supaya cepat larut. Dan masaklah sehingga gula Melaka betul-betul larut. Boleh matikan api. Sedikit pekat ya gula Melaka ni dan biarkan sejuk. Sedia dihidang bersama dengan sagu. Masukkan sagu ke dalam bekas. Curahkan air gula Melaka yang pekat tadi. Ikut ya kemanisan yang kita suka. Dan saya gunakan susu sejat ataupun susu cair. Curahkan perlahan. Kalau nak gunakan santan pun boleh juga. Sejukkan dalam peti sejuk dan sedia dihidang. Siap! Jangan lupa subscribe channel Surianti Kitchen. Terima kasih.